Dia dah nak go sekolah. Angkat tangan. Siapa nak go sekolah, angkat tangan. Di dah wiki. Dah wiki-wiki betul. Nak shower tau. Tak nak. Nak go shower. Nak go school. Teacher said, what is your name? What? Apa teacher? Nama teacher apa? Good morning. Cakap apa? Good morning. Morning. Madam. Madam Lily. Sini kan? Sini ya, sini. Wah, did you show the light eh? Did go school nak cry tak? Belum. Dia nak buat bag tak? Nak. Water bottle. Okay, nanti minum water. Okay, bye-bye. Terima kasih. Jadi nak go toilet cakap apa? I. Go. To. Weh. Toilet. Please. Habis nama teacher apa? Say what? Good morning. Madam. Lily. Di go school nak cry tak? No. Sure. Nanti friend cry macam mana? Tell friend don't cry. Where Diana? Tell friend apa? Don't. Okay, Diana walk. Okay, cepat turun. Go. Ada kau yang hand go. Cannot. I carry hand. Okay, go. I'm gonna wash you. Dia nak go where? Cartoon. Go school. Upstairs. Downstairs. Downstairs. Dia school where? Downstairs. Downstairs. Other friends. Bye-bye. I can't go. Come. Let's go. Walk slowly. Nak pengantin? Walk slowly. Pak-pak kebing. Hele. Okay, go. Siapa nak go school? Dia nak go school? Ada fans eh? Nak cry tak? Okay, Cik Lik, dah. Downstairs, Cik Lik. Down. Kuat-kuat, use your thumb. Yes. Pakai kecap dia. Itu. Dia kat belakang. Lagi tak? Why do you find kan? Sekolah. Why do you find? Oh, I pergi sekolah ni. Buka baju dulu. Di. Why do you find kan? Why cry? Lagi dah gantung. Why cry? Dia buat apa kat sekol? Syaya, dia kat jual color apple, susu apple. Dikai tak? Dia tak kai? Tak. Okay, best. Dia ada friend. Dia ada friend tak? Tak pergi toilet. Malu, mama. I must do my masak. Masak-masak? Malu kasi Milo. Teacher kasi Milo? Sedap? Teacher kasi cold Milo ke hot Milo? Milo to the hot and the ice.
lagi? Sing song. Ngaji ada this. I think this sunny toy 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 nangis. Toy nangis? Toilet. Toilet. Angkat tu kau baju besok nak pakai.